Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa kafa billah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa man walah. Assalamualaikum semua. Apa khabar? Mudah-mudahan semua sihat, afiat di dalam naungan Allah Subhanahu wa taala beserta keluarga tercinta. Ibayah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ayuk kita sambung bacaan kitab kita daripada kitab Bidayatul Hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Bila selesai daripada wuduk, angkatlah penglihatanmu ke langit dan baca asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh subhanaka allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta amiltu su'ah wa zalamtu nafsi astaghfiruka wa atubu ilaik faghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin waj'alni sabura syakura waj'alni adhkuruka dzikran katsira wa usabbihuka bukratan wa asila. What a wonderful doa. What a wonderful doa. Ibayah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kerana kekurangan dan kelemahan kita sehingga terpaksa kita untuk membaca karya-karya yang menulis di situ isi hati para alim ulama. Alim ulama tuliskan isi hati mereka, dan kita membacanya kerana kita terlampau lemah untuk minta kepada Allah. But at the time when we read dia isi hati mereka, rasa bertepatan apa sahaja yang kita sedang lalui. This is the beauty of what we call awliya. Inilah satu keindahan golongan yang kita panggil kekasih Allah. Ada buku tu ditulis pada tahun 1970 lebih, mengenal diri dan wali Allah, Tarikat Ahmadi. Ia menulis tentang mengenal diri dan wali Allah. Wali Allah Subhanahu wa taala itu merupakan kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang mengasihi dan siapa yang dikasihi sebenarnya, itu satu topik perbincangan. Saya sedang tulis satu buku. Ibayah yang dirahmati Allah SWT, begitulah para kekasih Allah. Walau mereka hidup di zaman sebelum-sebelum ini atau zaman yang bakal datang, mereka ini ada a sort of connection with souls, like what is inside me and inside you. Setiap daripada kita memiliki roh yang lembut ini, yang ada, kalau kita makan kita rasa manis, masam, masin. Roh ini, dan especially the heart, dia rasa lazat dalam doa, dia rasa bersalah dalam dosa. Faham tak? Tangga level rasa ni. Ibayah dirahmati Allah SWT, begitulah ulama-ulama kekasih-kekasih Allah ni. Walaupun kita tak berkesempatan jumpa dengan mereka, tapi membaca karya mereka itu terkena dengan roh kita. Jadi kita berharap agar Allah SWT yang maha baik memberi keizinan kepada kita untuk mengikut jejak-jejak mereka. Walaupun tak dapat nak ikut semua, ikut sebahagian pun jadilah. Walaupun kita tak dapat ikut semua, sebahagian pun jadilah. Kalau tak boleh ikut roh mereka, dapat ikut zahir mereka, jadilah. Walaupun roh kita masih jahat. Kalau tak boleh ikut cara makan dia,
Cara minum dia jadilah sikit demi sedikit memiliki sangka baik terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Sikit demi sedikit kita mengikuti mereka, mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita berharap dan berdoa, ya Allah, bagilah aku husnul khatimah, bagi aku pengakhiran yang baik. It doesn't matter where you start, it matters where you stop, your last stop. A few days ago, I met this very rich person. So we were discussing about writings and books, because I write books. So I was asking him, how is it possible if I want to promote this book for the beneficial of the community in Indonesia? Jadi dia kata, Ustaz, Ana ada kenal satu orang, sekejap lagi Ana bawa dia datang. So he brought this person in. And this person he's an ustaz as far as I know, tapi dia geng motorcycle. So he goes to all those places which orang-orang motorcycle suka pergi to deliver his dakwah. So I was like, kenal, kita kenal. And then this ustaz was saying, you know what, maybe we can work together. Maybe we can sit down, work together, and see how we can benefit from one another. So I was, Alhamdulillah, okay, good. I messaged him once, I messaged him twice, he did not reply. So, this world is very small. Yeah, this world is very small, and unfortunately, in this arena of da'wah, the what they call it, the tendency of backbiting, of talking behind your people's back, it really exists, and it's really strong compared to other organization or other works. But if you're talking about the work of da'wah, and if you're talking about education in any kind of structure, Islamic, I'm talking about Islamic, it's quite what they call it, sad to see such an environment of people pulling one another down. So here we are saying, what we are saying is that it doesn't matter where you start. It matters where you end, the final game. So we have to make work hard for it, and we always have to have husnuzon, kena ada senantiasa sangka baik terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, dan berharap. Ni faham tak? Harap. Tapi Allah pandang harapan tu. Allah pandang. Anda diberi tempoh. Anda tulis borang, pegawai terima borang, pegawai itu kata, dalam masa 30 hari kita akan bagi jawapan. Anda menunggu dengan tekunnya, berdoa dengan Allah. Hari ke-29 Anda solat hajat, hari ke-30, sebelum hari ke-30 Anda dah ada dekat office, dah 30 hari mendatang Anda ada dekat office, you're waiting for the result of the application that you're asking for. You jumpa, baru nak cakap, dia kata, oh maaf borang hilang. Anda dah berharap, tapi borang hilang. Ibu ayah dirahmati Allah SWT, seperti mana kita memiliki harapan terhadap makhluk sesama kita, begitulah kita perlu adjust macam mana kita berharap terhadap Allah SWT. Jadi seperti mengisi borang tadi, kita berharap kepada makhluk, kita gantikan makhluk itu kepada Allah SWT. Terberharap kepada Allah, yang mana di belakang
atau di depan makhluk tersebut. Ya Allah, bagi ya, bagi Allah, bagi ibadah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saya mengajar ini daripada hati saya, dan saya berharap Allah Subhanahu wa taala masukkan kepada hati anda, dan sama-sama kita terima kebaikannya. Masih dalam bab wudu. Bila selesai wudu kita, maka kita angkatlah penglihatan kita ke langit. Dan ini dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Langit itu satu kedudukan yang paling tinggi, yang boleh dicapai oleh physical body manusia. Manusia itu ialah secara umumnya paling tinggi dia boleh pergi itu langit. Paling tinggi lah, dia boleh naik ke kapal terbang ke udara, paling tinggi. Dan nak naik itu pun memerlukan usaha dan kos yang sangat tinggi. Ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita lihat di berita masa kini di Malaysia sekarang, ada rebutan kuasa antara pembesar atau mereka yang berpangkat tinggi di Istana Negeri Sembilan. Yang saya nak bahaskan itu ialah tinggi. Bila kita lihat orang-orang pembesar ni, kita memandang tinggi terhadapnya. Betul tak? Bila ada orang, kita memandang tinggi kepada orang yang ada kedudukan, walaupun dia tu orangnya pendek, tapi kita pandang dia tinggi. Think highly of them, we see highly on them. Ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada makhluk Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah Subhanahu wa taala suruh kita pandang tinggi terhadap mereka, walaupun mungkin fizikal mereka itu tak ada apa-apa. Siapa ya? Ibu ayah, mak ayah kita disuruh pandang tinggi kepada mak ayah kita walaupun dia pendosa. Suami kita, orang lelaki disuruh memberi adab penghormatan yang tinggi kepada ibu dia. Sang ibu hendaklah memberi penghormatan tertinggi kepada suami dia. Begitulah struktur. Jadi ada makhluk-makhluk Allah SWT kita pandang tinggi terhadapnya. Al-Quran, the physical Quran tu, buku tu, makhluk kan, physical. Kita suruh pandang tinggi terhadap dia. Letak pun ke atas. Ibu ayah dirahmati Allah SWT, Nabi Muhammad SAW apabila selesai berwudu, Nabi SAW akan pandang tinggi ke langit. Apakah itu menjadi dalil bahawa Allah SWT ada di situ? Tidak. Itu bukan dalil bahawa Allah SWT berada di atas langit. Tidak. Kerana langit yang tinggi itu tidak ada artinya bagi Allah Subhanahu wa taala yang maha tinggi. Sama ada atas atau bawah, sama. It doesn't give a value. Kita ada anak, sayang ke anak kita, ya. Kalau kita sayang ke anak kita, baru lahir ni, ya. Kadang-kadang kita letak dia dekat atas katil yang tinggi, ya. Kadang-kadang kita letak dekat lantai je pun, ya. Ambil alas letak lantai. Ia tidak memberi arti apa-apa kepada kita, mau atas mau tinggi, mau atas mau bawah, ya. Ibu ayah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Nabi memandang ke atas langit yang tinggi.
Dan kita disuruh untuk mengangkatkan penglihatan kita kepada langit yang tinggi. Dan kemudian kita membaca doa ini. Doa ini cantik Doa ini cantik. Dan saya kata kelemahan kita sampai kita tak mampu kita nak buat ayat-ayat macam ni. Asyhadu an la ilaha illallah. Saya naik saksi tiada ada Tuhan selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Wahdah, yang esa, la syarikalah, tidak ada sekutu bagi dia. Usahakan diri kita supaya jangan melakukan dosa-dosa yang boleh membawa kita kepada syirik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia itu dia ada sifat jealous. Mau suami, mau isteri, mau anak, siapa tak kisahlah, ada sifat jealous. Sayang, tapi jealous lah. Kalau nampak pasangan kita dengan orang lain mesra, kita jealous. Begitu juga Allah SWT. Allah SWT lebih lagi. Tidak ada dosa yang diampuni Allah SWT melainkan dosa syirik. Jangan kita syirikkan Allah dengan apa-apa sekalipun, lebih-lebih lagi diri kita sendiri. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Aku naik saksi Nabi Muhammad itu hamba Allah Subhanahu wa ta'ala wa rasuluhu, dan pesuruhnya Allah Subhanahu wa ta'ala. He's a servant of Allah. Nabi satu orang yang sangat-sangat tawadu', sangat-sangat tawadu'. Dan kerana akhlak, dia suka sangat dengan 6 sifat para sahabat. Ikramul muslimin, yang 3 kan. Nabi SAW itu berjaya dalam dakwah beliau, lebih berjaya dengan baginda kerana akhlak dia, because of his adab, ethics, akhlak, hormat orang. Nabi hormat orang luar biasa. Orang ludah dekat Nabi masih boleh buat baik. Oh my God, this is so difficult to achieve. You understand? Tapi kalau you betul-betul nak ikut Nabi SAW, that is the way. Nabi SAW itu sangat beradab dengan orang tua, sangat beradab dengan sahabat-sahabat, dengan budak kecil juga, Dan Nabi, he is always delivering the message of adab. Why? We look at the hadith, abduhu wa rasuluh. Do you know the status of a rasul? Pangkatnya satu orang rasul. Pangkat we're talking about what they call it, kedudukan Allah, malaikat, rasul. Yang dekat dengan Allah Ta'ala tu, para malaikat kan dapat memberi turun bagi message. And then there's the rasul, and then there's the awliya of Allah Subhanahu Wa Ta'ala, and so on so forth. Kita lihat di sini dalam kedudukan yang dia paling istimewa, kedudukan Nabi yang istimewa itu, Nabi SAW membawa mesej yang penuh beradab. Abduhu wa rasuluh, servant. Dia meletak diri dia sebagai seorang hamba. Aku hamba dan aku seorang pesuruh. Beautiful, right? It's very beautiful. If you cannot see the beautiness of a sentence,
We have to polish our hearts lah. Subhanaka Allahumma bihamdika, maha suci Engkau ya Allah. Allahumma, wahai Tuhanku, wa bihamdika, dan dengan pujian-pujian terhadapmu, ashhadu, aku naik saksi, an la ilaha illa anta, tidak ada Tuhan selain Engkau. Amiltu su'a, aku banyak buat salah. Amiltu su'a, aku banyak buat dosa. Wa zalamtu nafsi, dan aku banyak menganiayai diri aku sendiri. Astaghfiruka, aku minta ampun kepada Engkau ya Allah. Wa atubu ilaika, dan aku minta dan aku kembali semula kepada Engkau. Brothers and sisters, regardless of where you are, who you are, and what you have done, I'm inviting you to come down. Let's come, let's go back to Allah together. Wa atubu ilaika, dan aku kembali semula balik pada Engkau ya Allah. Faghfirli, ampunkan dosaku. Wa tub alayya, aku taubat kepada Engkau. Innaka antat tawwabur rahim, sesungguhnya Engkau ya Allah maha pengampun lagi maha rahim. Allahumma ja'alni minat tawwabin, ya Allah jadikan aku daripada ahli taubat. Wa ja'alni minal mutatahhirin, jadikan aku orang yang sucikan diriku. Wa ja'alni min ibadika salihin, jadikan aku daripada hamba-hambamu yang saleh. Wa ja'alni sabura syakura, jadikan aku orang yang sabar, bukan sabar saja tapi bersyukur. Waj'alni, jadikan aku azkuruka dzikran katsira, yang zikir kepadamu dengan zikir yang banyak. Wa usabbihuka bukratan wa asila, dan jadikan aku orang yang bertasbih pada Engkau ya Allah siang dan malam, pagi dan petang. Faman qara'a hadha ad-da'awat, barang siapa yang baca doa ini fi wudu'i, pada wudu'nya, khatayahu min jami'i a'dha'ihi wa khatama ala wudu'i bi khatimi wa rafa'a lahu tahta arshi falam yazal yusabbihu Allah ta'ala wa yuqaddisuhu wa yuktabu lahu thawaba dhalik ila yaumil qiyamah. Dan siapa yang baca doa tadi selepas dia berwudu, maka akan keluarlah semua dosa-dosa daripada anggota-anggota dia. InsyaAllah. Seronok kan? Tuan-tuan, bila kita didakwa di mahkamah, dan mahkamah buat keputusan, tak ada salah, tak boleh dakwa kesalahan kau, tak ada, kosong. Tuan-tuan tahu tak, saya daripada dulu kan, saya ada satu doa tau, dan saya menyesal doa ni. Satu sudut saya menyesal doa ni. Saya selalu doa, ya Allah, andai sekiranya ada orang nak jatuhkan aku, andai sekiranya ada orang nak dakwa aku, andai sekiranya ada yang nak menjatuhkan aku minta satu saja, menangkan aku. Saya perhatikan doa saya itu Allah kabulkan. Saya lawanlah dengan siapa, saya akan menang. At any stage saya menang. Saya rasa doa itu sangat menyusahkan, sebab perlawanan itu bukan sesuatu yang mudah, susah, berat, sakit, tapi menang. Ibu yang dirahmati Allah, hati-hati dengan doa kita. Doa ini dia terpengaruh sebab apa ya? Sebab umur lah, pengalaman yang kurang, umur yang menyebabkan kita buat doa-doa yang kurang cerdik lah sikit.
Dan apabila anda membaca doa tadi, doa-doa yang disebutkan tadi, maka semua dosa-dosa kita Allah SWT buang. Seronok tak? Saya suka baca. Allah SWT buang, keluarkan segala dosa daripada segala anggota, dan dicopkan ke atas wuduknya dengan satu mohor, diangkat ke langit, diletak di bawah arash. Maka senantiasa kita berwuduk itu, maka sentiasalah ketika berwuduk itu ia bertasbih dan mentakdiskan Allah, dan pahala yang sedemikian itu ditulis sampai hari kiamat. Value wuduk yang tadi, yang jaga semua kan, dan diakhiri dengan doa, dia naik sampai ke arash Allah as a present. Dia duduk di bawah arash tu, dan dia mungkin kita esoknya wuduk kita tak cantik, mungkin ni bulan depan kita tak cantik, mungkin seumur hidup kita satu kali tu je lah wuduk kita diterima, tapi wuduk tu lah duduk kat situ, tasbih kepada Allah, minta ampun bagi pihak kita, ditulis sampai hari kiamat. Elakkan 7 perkara ketika kamu berwuduk. Perlukah saya baca terus? Nantilah. Ibadah dirahmati Allah. Yang sesi yang saya buat ni ialah sesi bacaan kitab Bidayatul Hidayah. Saya buat setiap pagi. Dia bukan singkat, dia makan masa setengah jam juga. Saya harap anda ambil manfaat daripada ini, kerana saya berusaha yang kuat untuk baca kitab-kitab ni. Alhamdulillah, Madrasah jalan lancar. Ada projek infak surau sekarang, yang mana sekarang kita sedang buat mihrab di surau untuk keselesaan sembahyang anak-anak. Selesa ya Ustaz? Ya, selesa. Terima kasih kepada infak. Terima kasih banyak kepada semua yang membantu madrasah kami. Ustaz ada anak baru? Ya, saya ada anak baru. Mahfazah namanya, perempuan. Anak ni istimewa sebab semua anak saya istimewa. Jangan ada yang menjadi putar belit. Oh, ni anak isteri Tiara. Jangan jadi syaitan. Biar syaitan buat kerja dia, kita buat kerja kita. Kalau kita sibuk nak bekerja dia, kita tak ada kerja. Ketika Allah uji saya dengan ujian yang sangat besar, saya cakap, kenapa? Apa sebab dia begini? Kalau saya lihat isteri saya ni tak boleh ngandung. Bukan tak boleh ngandung, sudah berikhtiar untuk ngandung lama. Nikah daripada tahun 2021, tak boleh. Tak jadi. Ini 2026, 2025, 2026. Saya cakap dengan dia, saya rasa, dan waktu tu dia sakit, isteri saya dia sakit di dalam perut dia. Cakap ada masalah macam-macam, kau tak boleh hamil. Saya kata, ya Allah, kalaulah ada anak daripada kamu, maknanya semua selesai. Apa saja masalah kita tanggung selama ni akan selesai. Ya qaddar Allah. Tak lama kemudian isteri saya hamil dan ada anak ni. Jadi saya namakan dia Mahfazah. Mahfazah. Apa dalam Quran? Qad aflahal Mahfazah hadaiqa wa a'naba. Muttaqina mafazah. Inna lil muttaqina mafazah. Sesungguhnya bagi orang yang bertakwa tu, Allah SWT bagi dia mafazah, kejayaan. Hadaiqa wa a'naba, Allah bagi champagne from wines. Hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atrab, Allah bagi gadis-gadis di syurga, dan seterusnya. Itu anak saya nama Mahfazah. Alhamdulillah atas nikmat ini. Ibadah, semoga saya berharap ada manfaat
acara ini kepada ibu dan ayah. Semoga Allah SWT memberi kita ketenangan yang kita cari. Ketenangan itu ada hanya pada Allah. Ia tidak ada pada makhluk. Anak, isteri, teman, harta, kedudukan, itu tidak memberi sedikit pun kesan ataupun kemuliaan. Tidak ada tanda kemuliaan anda meletakkan tasbih di leher anda. Tidak ada tanda kemuliaan anda pakai peci, pakai sorban. Itu bukan tanda kemuliaan. Itu pakaian resmi para alim ulama, para salihin. Dan pakaian resmi hanya pakaian. Yang memainkan peranan ialah kedudukan. Anda boleh memakai pakaian resmi ulama dan salihin, tapi bila anda tidak memiliki hati, ulama dan salihin, ia seperti sultan ataupun orang yang memakaikan busana raja. Hakikatnya dia hanya penyapu jalan, atau suatu orang awam yang mengenakan pakaian polis tapi tidak ada waran untuk menangkap orang. Hanya pakaian. Usahakan hati. Hati. Usahakan hati yang mana ketika anda melihat orang susah, anda boleh mengalir air mata. Usahakan hati yang sangka baik saja ke orang. Sangka baik ke orang. Usahakan hati yang boleh maafkan kesalahan orang. Orang buat kat kita, kita maafkanlah. Jangan kita terperangkap dalam golongan-golongan yang moden, yang tak sadar diri. Maafkan bukan bererti melupakan. What rubbish. Saya boleh maafkan tapi saya tak boleh lupa. Anda sibuk dengan hati anda. Anda sibuk merosakkan hati anda. Kalau dah maafkan, kenapa? Sudah, kalau jumpa lah. Tak jumpa, sudah. Sibukkan hati kita dengan Allah Ta'ala. Zikir, istighfar, selawat. Ini 3 benda kena buat hari-hari. Astaghfirullahaladzim, baca buku ini 1000. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad 1000. La ilaha illallah 1000. Paling sikit. Buat zikir. Buat kerana Allah, bukan kerana orang lain. Sebab kalau kita buat kerana orang lain, kita penat lah. Buat kerana orang, penat lah. Aku penat. Atau yang banyak komplain. Buat kerana Allah, mau orang hargai ke, orang tak hargai ke. Aku penat tu. Jadi bapa penat kan? Cari rezeki, cari ini, fikir otak. Semalam isteri saya dah cek darah kan, high blood pressure. Saya ni at the peak. Mine is at the peak, paling tinggi. I met this person, was saying that, what is your secret? How old are you? Dia kata saya kata, saya mau dapat 40 lebih. You do not look 40 plus. Dia kata, I ingatkan you 30 lebih, and early 30s. Luar anda boleh ditipu, boleh tertipu dengan luar fizikal, tapi yang dalam ni berat. Tanggung madrasah, tanggung anak, tanggung isteri, tanggung berat. Bahu ni senantiasa sakit. Tapi belajar buat kerana Allah. Kalau buat kerana isteri, bila dia dihadap dengan kita, kita terasa. Bila anak tengking kita terasa. Dia sama macam wuduk tadi. You buat betul-betul jaga khalis untuk Allah. Dia duduk dekat atas tasbih terus.
samalah dengan kehidupan kita. This is tasawuf, you know. This is tasawuf. May Allah SWT forgive me and you, those watching. I hope you benefit from my videos. I do not have the time and the capacity, and even more, the one thing, keinginan untuk buat majlis zahir yang besar-besar tu. Saya tak tahulah, dah hilang dah keinginan tu. Dan saya harap apa yang saya buat ini dapat dimanfaatkan oleh semua. Aku qouli hadza, astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.